بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada hari ini kita dapat bersama-sama sambung semula perbincangan kita berkaitan dengan kitab Riyadhus Salihin yang ditulis oleh Al-Imam An-Nawawi Al rahimahullah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian kita telah pun selesai berbicara tentang apa yang kita panggil sebagai hadis antara hadis yang terpanjang lah yang ada di dalam kitab Riyadhus Salihin ini yang mana kitab itu ataupun hadis itu sangat-sangat memberikan manfaat kepada mereka yang nak mengambil pengajaran daripada hadis tersebut. Jadi insya-Allah hari ini kita akan cuba untuk melihat hadis yang baru iaitu hadis yang ke-10 di dalam bab ini ataupun hadis yang ke-22 di dalam keseluruhan kitab eh, di dalam keseluruhan kitab. Baik. Uh, kata Al-Imam nawawi rahimahullahu taala wa an Abi Nujaid bi dhammin nun wa fathil jim Imrana ibn al-Husain al-Khuzai radhiyallahu anhumah أن امرأة من جهينة أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا فقالت يا رسول الله أصبت حدا فأقمه علي فدعا نبي الله صلى الله عليه وسلم وليها فقال أحسن إليها فإذا وضعت فأتني ففعل فأمر بها نبي الله صلى الله عليه وسلم فشدت عليها ثيابها ثم أمر بها فرجمت ثم صلى عليها فقال له عمر تصلي عليها يا رسول الله وقد زنت قال لقد تابت توبه لو قسمت بين سبعين من أهل المدينه لوسعتهم wa hal wajadta afdala min an jadat bi nafsiha lillahi azza wa jall rawahu muslim maksudnya daripada abi nujaid bi dhommin nun wa fathil jim tuan-tuan ada ni tak ada tak perkataan ni bi dhommin nun wa fathil jim pada tuan-tuan ada tak pada majafni ada Saya ada, saya ada. Ada eh, okey. Mungkin ada yang tak perasan ataupun tak tak mengetahui apa maksud bi dhammin nun wa fathil wa fathil jim. Sebenarnya Imam Nawawi nak ajar cara kita baca. Dhammin nun ni maksudnya dengan membaris depankan nun. Ha, supaya kita tak baca Abi Najib. Kita baca nu dengan baris depan. Bi dham, dham tu baris depan. Bi dhammin nun dengan membaris depankan nun. Dan membaris ataskan. Membaris ataskan jim. So kita baca daripada Abu Nujaid. Nun baris depan, jim pada atas. Dia ajar cara kita baca lah. Hmm. Kerana nama ni nama yang kita panggil jarang kita dengar. Jadi sebab tu dia, dia ajar kita cara baca. Ha, itu di antara keistimewaan Imam Nawawi dalam Riyadus Salihin ni. Dia ada dia punya method penulisan yang siapa nak kaji boleh kaji lah. Bagus. Kajian kalau kita nak buat pada kitab Riyadus Salihin ni. Antaranya dia ajar kita cara nak baca nama-nama sahabat-sahabat Nabi ni. Nama gelaran. Ataupun nama sebenar sahabat-sahabat Nabi. Ya. Imran ibn al-Husain. Abu Nujay ni gelaran dia, kuniah dia. Nama sebenarnya adalah Imran ibn al-Husain. Al-Khuzai. Ya, Imran bin Husain ni, para ulama seperti Ibn Hajar al-Asqalani mengatakan dia ni masuk Islam pada tahun ke-7 hijrah. Iaitu selepas daripada Aa, berlakunya aa, peperangan Khaybar. dan dia hidup di Basrah setelah daripada aa, dia pindah ke Madinah lepas tu dia pindah pergi ke Basrah dan dia meninggal di sana pada tahun aa, pada tahun 52 Hijrah. Ha ini Imran bin Hussein Al-Khuzai radhiyallahu anhu. Katanya enam raatan min Juhainah. Ya. Satu seorang perempuan daripada kabilah Juhainah. Daripada keluarga Juhainah. Dalam riwayat yang lain disebut, perempuan ni Ghamid. Daripada Ghamid. Daripada puak Ghamidiyah. Dalam riwayat Muslim disebut, Indar Amin Ghamid. Daripada kabilah Ghamidiyah. Sebenarnya tidak ada percanggahan. ya, Tidak ada percanggahan bagi orang yang mengkaji hadis. Sebenarnya kedua-duanya merujuk kepada perempuan yang sama. Kerana Juhainah ni ialah um, satu puak daripada kabilah besar Ramidiyah. Jadi maksudnya, nak kata dia daripada Juhainah pun okey, nak kata dia daripada Ramidiyah pun okey. Contohnya, macam kita kata, um, orang Melayu pun betul. Dari, dalam Melayu tu, dia ada Melayu Kedah, dia ada Melayu Kelantan, dia ada Melayu Selangor, begitulah. Jadi dia ada pecahan-pecahan dia. Okay? Baik. Jadi dia ni, kata Imran bin Hussein, seorang perempuan daripada Juhainah. Dalam riwayat ni tak disebut. Siapa nama perempuan ni? Kalau kita tengok dalam riwayat-riwayat yang ada, disebutkan nama dia. Ada sebut nama. Itu kepentingan kita nak tahu, hadis ni nak faham hadis betul-betul, kena kumpulkan riwayat-riwayat hadis. Barulah kita akan dapat tahu hadis tersebut daripada kita kata konteksnya daripada keseluruhan jalur-jalur yang ada. Kerana ada sebahagian perawi ini dia tak bagi tahu. Mungkin dia rasa tak penting untuk tahu nama. Ha, mungkin dia tak bagi tahu nama peperangan, mungkin dia tak bagi tahu tarikh, mungkin dia tak bagi tahu bilangan orang yang pernah terlibat dalam satu-satu peristiwa dan perang. Tapi kalau kita nak tahu, kita kena kumpulkan riwayat. Kerana mungkin sebahagian perawi ada bagi tahu. Nama-nama ha, nama perawi. Baik. Ataupun nama-nama Peristiwa ataupun bilangan orang yang ter pernah terlibat ha, di dalam sesebuah peperangan yang diceritakan di dalam ha, di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. So ini kita nampaklah kepentingan meng menghimpunkan ataupun mengumpulkan riwayat. Kata dia dalam riwayat yang lain katanya dinamakan perempuan ni dengan nama Khawlah bintu Khuwaylid. Ha, nama dia Khawlah. Dia datang kepada Nabi atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia datang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, wahyahubla mina zina dalam keadaan dia ni mengandung. Ha, dalam keadaan dia ni ha, mengandung anak zina. Ha, dia, dia berzina. Jadi bila dia dah berzina, dia mengandung. Bila mengandung, ha, ha, kita panggil dia nak menyucikan diri dia. Kita nak menyucikan diri dia daripada dosa yang telah dilakukan yang kita tahu ya dosa zina ni dia ada hukuman yang khas dalam Islam yang kita panggil sebagai hadduz zina yang kita panggil sebagai hudud ya baik kenapa sebab kerana hukuman zina ni ataupun perbuatan zina ni adalah perbuatan yang sangat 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 kita panggil keji sebab itu Allah Subhanahu wa taala kata wala taqrabu zina kamu jangan hampiri zina kenapa kamu jangan hampiri zina Tuhan tak kata kamu jangan berzina Tuhan kata kamu jangan hampiri zina maksudnya bukan hanya berzina tak boleh bahkan semua perkara yang membawa kepada zina pun tak boleh maksud jangan kamu dekat dengan perkara yang boleh membawa kamu kepada zina walaupun kamu tak zina lagi proses untuk zina ni kadang-kala dia step by step ah ha, mula-mula senyum lepas tu tengok lepas tu pegang dan akhirnya berzina ya dan akhirnya ya akhirnya berzina jadi dalam isu ni tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian dia ni dah berzina so dia ni menunjukkan dia ni satu orang yang telah tewas dengan nafsu dia dia datang dia mengadu dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam Ya di di datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah asabtu haddan fa aqimhu alai. ya Rasulullah aku telah langgar aku telah buat satu perkara yang mana perkara ini boleh menyebabkan aku terkena hukuman zina. Ya aku boleh terkena hukuman zina. Adakah ya aku ni ya, bukan adakah maka laksanakanlah hukuman tu pada aku ha. laksanakan hukuman tu kepada aku jadi dia mengandung dia mengaku kat nabi dia dah berzina okey saya dah sebut tadi zina ni merupakan perkara yang buruk dalam Islam maka sebab itu hukuman dia ni bagi orang yang dah kahwin hukuman dia ni hukuman yang agak kita panggil uh, keras sedikit iaitu perlu untuk direjam. Maksud so, kalau sebelum ni dia dah kahwin, lepas tu dia berzina, hukuman dia adalah rejam sampai mati. Jadi perempuan ni, dia tahu yang dia dah melakukan satu dosa besar, yang mana Allah Ta'ala mengatakan, innahu ha, kana fahishatan wasa'a sabilah. Sesungguhnya dia zina ni merupakan perkara yang perkara yang buruk dan merupakan jalan yang yang apa wasa asabila jalan yang teruk ha, jalan yang yang teruk maka dalam isu ni Allah Taala larang tapi dia buat juga menunjukkan dia manusia ya, menunjukkan manusia ni ada tidak mampu untuk mengawal diri dia daripada dosa kerana manusia ni dia tak maksum ha, manusia tidak tidak maksum maka dalam isu ni dia datang kepada Nabi SAW. Bila datang kepada Nabi, dia tahulah. Ha, dia tahu bila datang kepada Nabi, memang dia akan matilah untuk direjam. Cuma di sana ada orang kata apa? Ada beza yang kita panggil jauh sikit lah. Orang yang belum kahwin, ya orang yang belum kahwin, kalau dia berzina, dia kena sebat 100 kali. Manakala orang yang dah kahwin dia kena rejam sampai mati. Ya. jadi dalam isu ni saya melihat jauhnya tu perbezaannya tu kerana perbezaan dari sudut kesan. Kerana orang yang belum kahwin bila buat dosa zina, dia merosakkan masyarakat. Tetapi kerosakan yang berlaku tidak seteruk orang yang dah kahwin, kemudian berzina. Dia akan menimbulkan permusuhan, menimbulkan mungkin pembunuhan kerana cemburu yang teramat sangat. Okey, oleh kerana itulah hukuman dia itu lebih berat daripada lebih berat daripada hukuman orang yang orang yang belum kahwin tetapi berzina. Tapi dua-duanya adalah dosa besar. Bila dia ni datang kepada Nabi SAW, minta supaya dilaksanakan hukuman. Kita tengok eh ya, zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, manusia ni, ya manusia ni uh, di zaman Nabi ni bila ada sekumpulan manusia yang mana mereka ni sahabat Nabi yang jiwa mereka mengambil berat tentang akhirat mereka. Nah, sebab kadang-kadang kita ni hidup dalam dunia ni, kita tak fikir pun pasal akhirat. Na'udzubillah. tapi ada manusia yang kadang-kadang hidup dalam dunia ni tak fikir pasal akhirat. Tak fikir aku ni ke akhirat senang ke tidak. Ha tu bahaya tuan-tuan dan puan. Kita hidup dalam dunia ni jadikan dunia ni tempat untuk kita membawa bekalan di akhirat. Bukan bukan dunia ni destinasi. Salah besar bagi mereka yang menjadikan dunia adalah destinasi akhir. Kerana dunia bukan destinasi, dunia adalah perjalanan. Akhirat adalah destinasi. Akhirat adalah tempat tuju. Tapi manusia walaupun dia tahu dunia ni bukan destinasi akhir, dia akan pergi ke satu tempat yang namanya barzah dan akhirat, tetapi mereka seolah-olah lupa akan hakikat bahawasanya mereka akan kembali kepada Allah untuk pergi ke alam barzah dan alam akhirat. Jadi manusia di zaman Nabi SAW yang menjadi sahabat Nabi SAW mereka sentiasa memikirkan tentang akhirat mereka mereka sentiasa memikirkan tentang untung nasib diri mereka di akhirat walaupun mereka buat buat satu kesalahan yang orang tak nampak yang orang tak tahu menunjukkan dalam kisah ni menunjukkan kepada kita perempuan ni dia berzina nabi tak tahu sahabat tak tahu tak ada siapa tahu melainkan dia dan pasangan dia saja kerana dia datang kat nabi serah diri dia bukan ditangkap Ha, dia bukan ditangkap. Dia, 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 datang serah diri. Apa maksudnya? Maksudnya orang di zaman Nabi ni, Nabi berjaya didik. Nabi SAW berjaya didik untuk jadikan mereka ni sentiasa memikirkan tentang akhirat bila buat salah. Walaupun orang tak tahu. Pergi kepada Nabi minta supaya minta supaya diberikan hukuman kepada mereka supaya hukuman itu dapat menyucikan dosa. Walaupun di sana ada riwayat yang menyebutkan tentang ada hadis Nabi kata la adri al kafarah la adri al hudud kafara li ahli amla. Ada riwayat menyebut Nabi tak tahu hudud ni menggugurkan dosa ataupun tidak tetapi pendapat yang tepat ialah hudud ini boleh menyucikan dosa hudud menyucikan dosa berdasarkan kepada hadis ni lah. Kita akan tengok hadis ni. Ya. Baik. Bila dia datang kepada Nabi dan dia kata, laksanakan hukuman. So, saya bagi tahu tadi, ia menunjukkan sahabat Nabi fikir tentang akhirat. Ha, banyaklah manusia di zaman Nabi ni yang serah diri. Bila buat salah, serah diri. Walaupun orang tak tahu. Antaranya perempuan ni lah, kaulah ni. Dan juga Ma'is. Ma'is pun serah diri. Ada juga sahabat nabi yang dia tak buat salah pun tapi menunjukkan dia fikir tentang akhirat kan ada hadis nabi yang mana sahabat datang kepada nabi tanya dia kata ya Rasulullah qulli qaulan fil islami la as'alu anhu ahadan ghairak ya Rasulullah bagi aku satu perkataan bagi aku satu kata-kata yang mana aku boleh pegang kata-kata tu sebagai nasihat yang aku tak tanya lagi orang lain selepas pada ni yang mana aku rasa cukup untuk pegang nasihat ni. Nabi jawab, "Qul aamantu billahi tsumma Kamu kata aku ber, aku beriman kepada Allah kemudian istiqamahlah. Ha, itu itu salah satu daripada kita panggil bukti ataupun tanda yang sahabat Nabi ni dahsyatlah cara mereka ha, muhasabah diri dan cara mereka memikirkan tentang akhirat. Ada juga yang datang kepada Nabi dia kata, "Ya Rasulullah, izni wa aujiz." Ya Rasulullah, tolonglah berikan kami berikan saya nasihat tolong berikan saya nasihat. Tuan-tuan dan puan, pernah tak kita dalam satu hari kita rasa diri kita jiwa kita ni rasa macam ish, aku ni dah lama tak dengar nasihat-nasihat agama. Pergi cari satu orang, ha, pergi cari Abang Jeff, Abang, pergi cari Abang Jafni. Jafni. Kan? Ah ha, bagi saya nasihat satu. Kan? Macam kita order kedai mamak tu, bagi teh tarik, tarik satu. Pernah tak kita kat, tanya kawan, kita jumpa kawan kita kata, bagi saya nasihat satu. Hari saya ada saudara seorang sahabat belajar di Jordan sekali dengan saya tapi dia muda lagi pada saya. Saya buat PhD, dia buat degree. Dia buat degree, saya buat PhD masa tu. Tiba-tiba dia uh, mesej saya. Dia kata, Ustaz nak nasihat. Dia kata, Assalamualaikum Ustaz nak nasihat. Saya pun jawab, Waalaikumsalam nak nasihat apa. Saya ingat dia nak, saya, uh, dia nak nasihat saya bila dia kata, ni saya nak nasihat. Saya ingat dia nak nasihat saya. Tapi dia kata, Ustaz, bukan saya nak nasihat, Ustaz. Saya nak nasihat daripada Ustaz. Ha, ini satu orang yang baguslah. Bila mana dia rasa jiwa dia dah lama tak dengar nasihat, dia minta nasihat daripada orang. Ha, kerana Allah Ta'ala kata, وَذَكِرْ فَإِنَّ ذِكْرَةً faul mu'minin. Berilah peringatan. Kerana peringatan itu memberikan manfaat kepada orang-orang yang beriman. Peringatan ni ada dua lah. Satu benda yang kita dah tahu. Kita dengar balik untuk ingat. Satu lagi, benda yang kita tak tahu. Tapi kita dengar untuk mengambil peringatan kepada benda yang kita dah tahu. Contoh, kita dah tahu dah akhirat tu ada. Kita dah tahu dah kita wajib beriman dengan Nabi. Tapi hari ini kita baca Riyadus Salihin. Kita baca hadis-hadis yang boleh melembutkan jiwa kita untuk kita ingat kepada akhirat kita untuk kita ingat tentang kepentingan taubat. Untuk kita hayati lebih lagi. So, beringat ni ada dua. Memperingati agama ni ada dua. Pertama, benda yang memang kita dah tahu. Sebab kadang-kadang kita dengar kuliah, kita kata saya dengar kuliah sejam ni benda yang saya dah tahu. Agama, dia tidak ada satu benda bila kita dengar, benda tentang agama jadi sia-sia. Tak ada. Kerana kalau orang tu, dia dia dengar satu ceramah, dah tahu dah benda tu. Dia dah tahu. Dia kata saya dah tahu dah. Akhirat memang ada. Saya dah tahu dah. Syurga memang ada. Saya dah tahu dah. Neraka memang ada. Habis tu nak buat apa? Dengar lagi. Saya dah tahu dah semua tentang akhirat ni. Kita kata dengar ni untuk memperingati. Berapa ramai orang yang dengar dan tahu tetapi tidak menghayati. Kerana mendengar secara berulang boleh menjadikan kita feel menghayati sesuatu. Dengar lagu pun boleh berkali-kali. Tentang berapa kali dengar lagu dendang perantau. Mentara duduk Melbourne tu tak boleh balik Singapura. Berapa kali dengar lagu Dendang Perantau? Cuba tanya. Kan, cuba tanya diri. Ha, cuba tanya diri. Berapa kali dengar? Tapi kenapa dengar juga? Dengar sebab nak feel. Dengar sebab nak menghayati. Begitu juga. Kalau dalam bak lagu raya pun kita ulang-ulang dengar. Takkanlah nasihat-nasihat tentang akhirat tak boleh dengar berulang. Bahkan ada sebahagian penceramah kadang-kadang bila kita dengar ceramah dia, dia bagi kita feel lebih lagi pada orang lain. Ha, kita dengar daripada dia selalu bila kita dengar tu kita rasa macam, "Eh, aku duduk dengan dia ni aku rasa tambah iman. Aku duduk dengan dia ni aku rasa macam nak jadi baik." Ah, ha, duduk dengan dia. Kerana dia adalah orang yang soleh. Bukan kata mesti ustaz, tak. Kawan-kawan, ah -kawan, ha, duduk dengan abang Jafni, duduk dengan abang Rosman. Ni muka-muka, muka-muka orang soleh insya-Allah. Jadi bila duduk dapat dengar, ha, kita pun kita pun rasa tenang, kita dapat menghayati semula apa yang kita rasa boleh membawa menambah keimanan kita menambah keimanan. So, sahabat Nabi pun macam tu lah. sahabat Nabi pun macam tu. Bila Nabi dalam hadis, hadis yang saya selalu baca dalam riwayat Abu Daud daripada Irbad bin Sariyah. Sahabat kata Nabi solat bersama kami jadi imam lepas tu selesai solat fa wa'adhana mau'izatan zarafat minhal uyun wa wajilat minhal qulub nabi memberikan satu nasihat yang mana nasihat itu kalau orang dengar mengalirkan air mata jiwa pun jadi takut kalau dengar kan jiwa pun jadi takut maka sahabat pun kata bila dengar dia kata ya Rasulullah ka annaha mauizatum muaddi faausina ya Rasulullah nasihat ni seolah-olah macam nasihat orang yang nak meninggalkan kami berikan kami wasiat berikan kami pesanan nabi kata pesanan apa nabi kata usi kum Allah. aku berpesan kepada kamu supaya kamu bertakwa kepada Allah Eh, pesan takwa ni bukan kata hari tu je Nabi baru bagi tahu. Dalam Quran begitu banyak pesanan Allah Taala minta kita bertakwa. Dalam hadis begitu banyak Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita bertakwa. Dalam hadis bahkan dalam setiap kali khutbah Jumaat, Nabi akan ulang perkataan takwa. Ittaqullah, ittaqullah. Nabi suruh bertakwa. Tapi kenapa bila sahabat minta pesan, Nabi ulang benda yang sama. Sahabat tak tahu ke? Sahabat tahu. Tapi tak salah untuk mengulang. Kerana mungkin ulang kali yang ni, dia kurang memberi kesan kepada jiwa. Tapi ulang kali kedua, dia bagi kesan. Ulang kali ketiga, dia bagi mantap. Ulang kali keempat, rasa nak taubat. Ulang kali kelima, baru teringat balik bila dah lupa. Maka tuan-tuan dan perempuan, mendengar sesuatu yang kita dah tahu dalam agama ni, tidak memberikan kita benda yang sia-sia. Sebaliknya, ia akan memberikan peringatan supaya kita terus beringat ataupun kalau kita tak pernah dengar benda tu itu juga termasuk dalam peringatan kerana apa saja yang kita belajar dalam agama ni dia akan ingatkan kita tentang Allah azza wajal dia ingatkan kita tentang hukum Allah dia ingatkan kita tentang kebesaran Allah dia ingatkan kita tentang kelemahan manusia dia ingatkan kita tentang uh, dunia ini akan berakhir dia ingatkan kita tentang uh, keberkekalan akhirat dia akan ingatkan kita tentang syurga. Dia akan ingatkan kita tentang neraka. Supaya kita manusia yang beriman ni makin takut dengan neraka, makin rindu dengan syurga. Makin takut nak buat dosa, makin rasa diri perlu untuk melakukan pahala. Ha, jadi ini benda yang yang penting yang kita kena tahu. Jadi bila datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam nak cuci dosa dia kata ya Rasulullah as-sabtu haddan fa aqimhu alaih. Ya Rasulullah, aku telah melakukan perkara yang boleh menjadikan aku terkena hudud. Maka laksanakanlah hukuman itu kepadaku. Fada'a Nabiullahu sallallahu fada'a Nabiullahi sallallahu alaihi wasallam waliha maka nabi pun pergi panggil wali dia nabi panggil wali dia sebab dia perempuan nabi pergi panggil wali dia nabi kata faqala ahsin ilaiha Nabi kata buat baik kepada dia. ini satu benda yang kita kena tahu tuan-tuan dan perempuan. Manusia ni semua tidak terlepas daripada dosa. Cuma ada manusia apabila dia berdosa, apabila dia buat dosa, dia insaf, dia taubat. ini manusia yang baik. Yang mana Nabi SAW sebut dalam sebuah riwayat, kullu kullu bnu adam kullu bni adam khata wa khairul khata'i tawwabun wa khairul khata'ina tawabun. Setiap anak Adam itu melakukan kesilapan dan sebaik-baik orang yang melakukan kesilapan ialah orang yang bertaubat setelah dia melakukan kesilapan. Kita tak boleh klaim kita orang baik dengan kita kata saya ni mana pernah buat dosa ustaz. Manusia selagi mana bukan nabi dia tak maksum, dia buat dosa. Bukan nak jadi bukan syarat nak jadi orang baik tak pernah buat dosa syarat nak jadi orang baik ialah orang yang sentiasa kawal diri bila nak buat baik eh bila nak buat jahat eh bila nak buat jahat dia kawal supaya tak buat tapi bila dah terbuat bila dah tersilap buat dia bertaubat eh dia bertaubat baik hadis tadi yang saya baca tu ada khilaflah nak ulama. ada yang kata itu perkataan sahabat ada yang kata perkataan nabi tetapi perkataan itu sangat benar sebaik-baik anak adam ialah orang yang bertaubat. Sebaik-baik orang anak Adam yang melakukan kesilapan ni orang yang bertaubat setelah ter tersilap. Maka Nabi SAW bila dia datang kepada Nabi dia kata aku dah silap, aku dah buat satu hukuman aku dah buat satu kesalahan hudud. Maka Nabi pun panggil. Nabi panggil wali dia. Nabi kata ahsin ilaiha. Ni. Uh, buat baik kat dia. Ha, buat baik kat dia. Jangan pukul dia walaupun dia ni perempuan yang telah berzina, yang telah mengandung disebabkan zina, jangan buat, tak tentu hala dengan dia, jangan cuai dengan dia, jangan pukul dia. Sebab kadang-kadang wali ni ialah sebab malu nak jaga maruah, perempuan tu anak dia mungkin dah conteng arang ke muka, Nabi pesan siap-siap. Ahsin ilaiha. Buat baik kat dia. Layan dia elok-elok. Kerana mungkin dia dah buat salah satu benda. Tetapi bila dia bertaubat, maka dia jadi orang baik. Ha, maka dia jadi orang baik. Faqala ahsin ilaiha buat baik kat dia. Fa iza wada'at fa'tini. Apabila dia telah melahirkan anak, ah ha, bawa dia datang jumpa aku. Nabi kata. Sekarang ni dia mengandung, mengandung tu anak zina. Jadi bila dia datang kepada Nabi dalam keadaan dia sepatutnya kena rejam, Nabi SAW tidak melaksanakan hukuman rejam itu serta-merta. Kerana dalam perut dia ada manusia. Dalam perut dia ada anak yang tidak berdosa. So hadis ni membuktikan kepada kita anak anak zina ni tak ada salah apa. Anak zina ni tak ada salah apa. Ha? Walaupun ada riwayat yang menyatakan anak zina tak masuk syurga tujuh keturunan. Tetapi riwayat itu adalah riwayat yang tidak sahih. Riwayat yang sahih anak zina ke anak Anak, anak anak dalam nikah ke anak luar nikah ke semua ada peluang untuk menjadi orang saleh. Tapi ustaz dulu bukan ada ustaz sebut ke ada hadis yang kata waladu zina syarrus salasah. Anak zina ni lebih jahat daripada mak dan ayahnya yang berzina. Saya katakan riwayat tu memang ada tetapi riwayat tu telah dinukil dengan cara yang sangat ringkas sehingga orang keliru. Sebenarnya hadis tu dia ada konteks hadis tersebut dia ada dia punya sebab urut. Kalau Quran kita panggil sebab nuzul. Kalau hadis kita panggil sebab urut. Apa sebab urut bagi hadis tu? Ya. Sebab urut bagi hadis tu ialah ada seorang lelaki yang suka menyakiti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam rasa tak selesa dan Nabi kata pada sahabat, "May ya'dhiruni an fulan." siapa yang boleh untuk menjauhkan aku daripada fulan yang suka menyakiti ni ya maka sahabat kata ya Rasulullah innahu ma'a ma fa'ala waladuz zina ya Rasulullah dia ni dengan apa yang telah dia buat kepada engkau dia dalam masih yang sama anak zina Maka Nabi kata, huwa syarru salasa. Dia lebih teruk daripada ibu dan ayahnya yang berzina. Apa maksudnya? Maksudnya bukan semua anak zina ni lagi teruk daripada mak dan ayah dia. Anak zina pun ada dosa apa. Mak ayah dia yang zina dan mak ayah dia yang zina tu pun mungkin dah bertaubat dah. Kan? Mungkin dah bertaubat dah. Jadi yang Nabi maksudkan huwa syarru salasa. Dia lebih lebih teruk daripada mak dan ayahnya yang berzina itu ialah orang lelaki itu secara khusus yang telah menyakiti Nabi. Yang mana perbuatan menyakiti Nabi itu adalah kufur. Orang suka sakitkan Nabi, kafir. Ya? Orang yang memaki hamun Nabi, kafir. Kerana Nabi ini kita wajib hormati, kita wajib beriman dengan dia. Menyakiti Nabi, kafir. Mak bapak dia yang berzina, walaupun dosa besar zina ni, tapi tak kafir. Dia menyakiti Nabi kafir maka sebab tu Nabi kata dia lebih lebih teruk daripada mak dan ayahnya yang berzina kerana dia menyakiti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau anak zina tu orang baik, dia orang soleh, dia menjadi ha, menjadi orang yang taat kepada Tuhan, maka tidak ada salah dia, dia boleh untuk masuk ke syurga Allah. Dan mungkin anak zina ni mungkin lagi mulia daripada kita pun kalau dia sudut kesalehan dia. Ada ha, seduk kesalehan, dia tak ada salah apa pun pada dia. Jadi sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam tak laksanakan hukuman ha, dalam keadaan perempuan ni mengandung anak zina Nabi tak laksanakan hukuman sebaliknya Nabi suruh balik pergi balik sehingga bersalin fa iza wada'at fa'tini bila dah bersalin datang bawa dia jumpa aku ah ha, sebab tu Nabi hormat sebab tu orang pernah tanya Ibnu Abbas radhiyallahu anhumah tentang hadis anak zina yang uh, lebih jahat ni anak zina yang tak baik ni Ibnu Abbas jawab senang je لو كان شر ثلاثة لما استؤنيا بأمه أن ترجم hatta تضعت hatta تضعه أو كما قال Ibn Abbas kata, kalau betul yang nak zina ni lagi dahsyat, lagi teruk daripada mak dan ayahnya yang zina, dah tentu Nabi tidak memberikan ruang untuk dia dilahirkan. Sehingga salin. Ni Nabi suruh balik, ni menunjukkan Nabi hormat benda yang ada dalam perut dia. Kalau dia lagi teruk pada mak, dia baik rejam sekali je. Dia mati dulu. Sebab mak dia yang tak berapa teruk pun direjam, anak yang le lebih teruk patutnya direjam sekali. Bila Nabi memberikan ruang untuk mak dia bersalin, walaupun anak tu anak zina, menunjukkan kepada kita tentang Nabi hormat kepada anak yang berada dalam perut kandungan tu. Walaupun tu anak zina. Dan tuan-tuan dan perempuan yang rahmati Allah sekalian, manusia ni kita kena uh, layan dia dengan apa yang terzahir. Jadi kalau manusia ni dia ada buat dosa satu dua, tapi lah masih yang sama dia orang saleh ada dua tiga kelemahan. Ah ha, kita nasihat kelemahan dia. Dan kita anggap dia merupakan orang yang baik. Selagi mana majoriti kehidupan dia berada di atas ketaatan. Ha, contohlah kita jumpa dengan satu orang ni. Ha, dia ni orang baik. Dalam masa yang sama kita tengok dia berulang alik ke masjid. kan? Tapi dia ni dalam masa yang sama disakukuk. Kan? Dia kata tak boleh lah Ustaz. Bak rokok ni saya langsung tak boleh tinggal. Kan? Kita kata dia ni orang baik lah. Cuma dia ada satu kelemahan. Iaitu suka isap rokok. Kita nasihat dia suruh berhenti. Tapi kalau tak mampu, kita cuma kata lah. Moga-moga boleh berhenti. Kan? Moga-moga boleh berhenti. Jadi kita kena berinteraksi dengan manusia ni. Dengan dia tu manusia bukan malaikat. Yang mana kita pun ada kelemahan. Cuma orang tak tahu je kelemahan kita dan kita juga mengharapkan agar orang menerima kita seadanya. Uh, ya, yeah? baik. Kemudian Nabi kata, fafa'ala. Kemudian apa sahabat ni kata, fafa'ala. Fafa'ala fa'amara biha Nabiullahi uh, sallallahu alaihi wasallam fashudda 'alaiha thiyabuha. Kemudian bila dia buat Nabi dah pesan bila mengandung, bila bersalin, tolong bawa kepada aku. Jadi wali dia pun buat fa amara biha nabiullah sallallahu alaihi wasallam maka nabi pun bila dia dah salin dah tengok dia pun dah okey, anak dia pun dah boleh aa, makan makanan lain selain daripada susu maka nabi pun laksanakan hukuman nabi pun laksanakan hukum fasyuddat alaiha thiyabuha kemudian diikat bajunya diikat baju kenapa ikat baju supaya auratnya tidak terdedah Ha, ini menunjukkan Nabi SAW ni hormat kepada orang yang yang nak dilakukan padanya hukuman walaupun dia ni pernah berdosa tapi hak dia untuk menutup aurat tetap boleh pelihara. Ha, sebab tu kita pun ha, kalau ada mana-mana kawan-kawan ke sedara ke yang jadi yang orang kata apa warden penjara ke ha, polis lokap ke dan seumpamanya jangan kita buat tentu hala kepada orang yang Ha, masuk penjara ke yang nak kena hukuman. Hak dia untuk dihormati. Aurat dia perlu dijaga dan ditutup. Jangan sampai dia tuntut pada kita. Kita buat, kita kononnya jaga. Oh tak bagi, dia ni orang, dia ni banduan. Tak layak dihormati. Kita sepak dia. Kita lempang dia. Sedangkan itu bukan hak. Itu bukan hak untuk kita buat benda, -benda, benda tu pada dia. Semua itu akan dipertanggungjawabkan pada kita di hari akhirat nanti. Sebab tu hati-hati. Ha, sebab tu hati-hati ya. Maka Nabi kata fasyuddat 'alaiha thiyabuha. Diikat bajunya supaya tak terbuka, supaya tidak tertanggal, supaya tidak terlihat aurat dia. Summa amara biha farujimat. Kemudian direjam. Nabi perintahkan supaya direjam. Summa salla 'alaiha. Kemudian Nabi nak salatkan jenazah. Dia direjam sampai matilah. Rejam sampai mati. Eh ya, ustaz nampak macam ganah juga ni kan. Rejam dengan batu sampai mati. Ini hukuman hudud. Ah hukuman hudud. Yang orang dok kata hudud, hudud, hudud. Ah ini di antara hudud. Dia hukum Tuhan yang kita kena terima. Majoriti ulama mengatakan hukum rejam ni hudud. Adalah minoriti ulama kata dia bukan hudud, dia takzir. Ah doktor apa ni Syekh apa kenama nama dia tu? Muhammad Abu Zahrah, seorang tokoh daripada Mesir, dia kata ini bukan hudud ni takzir. Takzir ni maksudnya boleh tukar ikut kepada kebijaksanaan hakim. Ha, tetapi pendapat yang sahih ia adalah hudud. Ha, kenapa hudud? Kenapa rejam macam ganas saja? Sebenarnya ganas ni nak bagi orang takut. Kerana Islam nak menjaga environment, Islam nak menjaga ha, nak menjaga institusi ke kekeluargaan. Supaya orang yang pernah berkahwin ni Ha, jangan sekali-kali fikir nak berzina. Kerana ia kerosakannya sangat besar, ia boleh membawa kepada pergaduhan, membawa kepada perbunuh, pembunuhan dan sebagainya. Ya, pembunuhan dan sebagainya. Kerana undang-undang dalam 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 negara, mana-mana negara pun bila dia buat undang-undang, dia mesti nak orang takut dengan undang-undang. Sebab tu kita undang-undang speed trap umpamanya kan. Bukan ada apa pun speed trap aja. Dia. dia punya had 90 km sejam contoh hamba awak 120. Kena saman tak? Kena saman. Berapa banyak kena saman? Kena saman bukan 5 dolar. Kalau saman 5 dolar, orang memang memang tak takutlah sebab undang-undang untuk bagi orang takut supaya orang tak langgar. Jadi bila sekali speed trap kena kalau kat Malaysia 300 lah melayang. RM300. RM300 bagi orang marhai rasa beratlah. Jadi undang-undang nak bagi orang rasa takut supaya orang tak buat jadi sebab itu hukuman ni hukuman yang nampak menggerunkan. Supaya orang tak buat, supaya orang takut. Tuan, tuan dan perempuan yang rahmati Allah sekalian, bila dia meninggal dunia je perempuan ni, Nabi nak salat atas jenazah dia. Faqala Umar. Maka Umar berkata, "Tu salli 'alaiha ya Rasulullah." Wa zanat. Ya Rasulullah, engkau nak salat ke atas dia? Sedangkan dia ni Ya, sedangkan dia ni pernah berzina. Sedangkan dia ni pernah berzina. Jadi, takkan kau nak solatkan jenazah dia? Maka Nabi SAW menjawab, Laqad tabat ta'ubatan law kusimat baina sab'ina min ahli al-Madinah lawasi'athum. Dia telah bertaubat dengan satu taubat jika taubatnya itu dibahagikan kepada 70 orang daripada kalangan ahli Madinah akan cukup untuk dibahagikan. Nabi kata, taubat dia itu besar. Taubat dia itu luas sehingga kan kalau taubat dia yang satu tu kita ambil sikit bagi satu orang cukup untuk lepaskan 70 orang daripada neraka Allah dengan satu taubat dia tadi. Besar taubat dia tu nak bagi tahu kepada kita ni syarat nak masuk syurga ni bukan tak pernah buat dosa langsung tapi syarat nak masuk syurga sentiasa bertaubat sentiasa membersihkan diri dia ni masuk syurga walaupun pernah berzina bukanlah pula saya nak kempen tuan-tuan dan perempuan untuk buat benda yang sama janganlah buat kita boleh kawal diri ni di kawallah tapi nak bagi tahu kepada orang yang pernah buat dosa di luar sana orang yang pernah terlibat dengan dosa besar di luar sana. Jangan putus asa daripada rahmat Allah Azza wa Jal. Jangan sekali-kali rasa Allah Ta'ala tak terima kalau kita nak kembali. Jangan sekali-kali rasa tidak ada ruang untuk bertaubat. Taubat sentiasa ada. Selagi mana nyawa tidak sampai ke kerongkong dan selagi mana apa ni matahari tidak terbit daripada barat, maka selagi itulah ruang untuk bertaubat tu ada bertaubatlah segera wahai orang-orang yang pernah melakukan dosa. Saya pun sama, tuan-tuan pun sama. Maka ya, uh, yang kita kita katakan dalam hadis ini Nabi memberikan satu isyarat yang besar kepada orang yang pernah melakukan dosa. Jangan putus asa dengan rahmat Allah, jangan putus asa sampai tak mau bertaubat. Ha ini bahaya ya. Baik, kemudian Nabi, Nabi tanya kepada Umar, "Hal wajatta afdal?" Nabi kata, "Adakah kamu pernah melihat orang yang lebih baik daripada perempuan jadat bi nafsiha yang azza yang telah uh, mengorbankan dirinya hanya semata-mata kerana Allah?" Ha, ni satu benda yang Nabi tanya pada Umar, "Kamu pernah tengok tak satu orang yang lebih baik daripada perempuan ni?" yang mana perempuan ni dia telah sanggup untuk mengorbankan dirinya hanya semata-mata kerana Allah. Ni bukan cik cakap-cakap kosong ni. Ni cakap betul-betul. Cakap betul-betul yang mana dia telah mati hanya semata-mata nak membersihkan diri dia. So dalam hadis ni kita boleh ambil beberapa faedah yang penting seperti mana yang disebutkan oleh Sheikh Mustafa Bugo dalam kitab dia Nuzhatul Muttaqin. Dia kata Min dia khuluqil mu'min at-ta'allum wan nadam idha farrata minhu az-zann. Begitu di antara akhlak orang beriman ini ialah merasa sakit dan merasa menyesal apabila eh apabila dia punya dosa itu telah dilakukan eh apabila dia cuai dalam melakukan dosa. So bila cuai dia melakukan dosa. Manusia ni tuan-tuan dan puan-puan dia sama ada salah satu daripada dua. Mukmin ni salah satu daripada dua lah kesilapan dia. Sama ada dia melampau dalam agama ataupun dia cuai dalam agama. Melampau dalam agama ni termasuklah buat benda bidah lah. Buat benda bidah, buat benda syirik dalam keadaan dia rasa syirik itu dapat mendekatkan diri dengan Tuhan. Tapi ada satu lagi yang dipanggil cuai. Cuai ini maksudnya meninggalkan ajaran agama meninggalkan ajaran agama sehingga menjadi jahil sehingga adi ah, di apa orang kata digoda oleh syaitan. Jadi sifat orang mukmin bila buat dosa mereka istighfar. Bila buat dosa mereka cuba untuk menyucikan diri mereka. Wa hirsuhu aw hirsihi ala tat'hir nafsihi min lawsatil ism walau kana zalika <-tikon> walau kana fi zalika halak nafsihi. Dia kata dan sifat orang mukmin juga ha, bersungguh untuk membersihkan diri dia daripada pencemaran dosa walaupun dengan cara yang boleh menyebabkan dirinya terkorban. Ah ha, ni sikap orang mukmin ya, sikap orang mukmin. Baik. Liyalqallahu azza wa jalla wa huwa anhu radin supaya mereka supaya orang mukmin ni yang baik ini dapat bertemu Allah dalam keadaan Allah redha kepada mereka. Okey, faedah yang kedua. Al-uqubatu dunyawiyah tukaffiru dhanbal ma'siyah idza qtarana dha idza qtarana bin nadami wal -tawbah. Hukuman dunia yang Allah Taala telah peruntukkan kepada kita bila kita buat je ataupun bila kita serahkan diri untuk dilaksanakan hukuman dunia ni hukuman dunia ni menghapuskan dosa tapi dengan syaratlah waktu hukuman tu dilakukan kita ada rasa menyesal dan kita bertaubat maksudnya waktu hukuman tu dilaksanakan orang yang kena hukuman tu dia ada rasa menyesal dia azam tak mau buat lagi dan dia meninggalkan dosa tu Berbeza dengan orang yang terkena hukuman dunia yang terkena undang-undang di dalam sesebuah negara Islam tapi waktu dia dikenakan hukuman tu dia tak bertaubat pun. Dia tak menyesal pun. Sebaliknya dia seronok. Dia kata aku puas hati dengan apa yang aku buat ni dan kalau aku ada ruang aku akan buat lagi. Kalau macam ni cara dia hukuman itu tidak akan menyucikan dosa dia. Kenapa? Kerana syarat untuk bertaubat Syarat untuk membebaskan diri daripada dosa mesti ada perasaan menyesal, mesti ada perasaan azam tak mau buat lagi dan mesti ada perasaan meninggalkan ataupun mesti ada kita panggil usaha meninggalkan dosa itu tersebut dengan segera. Baik. Kemudian faedah yang berikutnya kata Syekh, la yuqamu حد zina ala alhamil hatta tad'a hamluha uh, ah, hamlaha sorry tidak di jalankan hukuman zina ke atas perempuan yang mengandung sehingga dia bersalin fa in kana hadduha jalt fa hatta tathur min nifasiha jika hukuman apa ni hukuman uh, uh, zina dia tu adalah rejam eh, sorry adalah sebat maka hendaklah dia bersih daripada nifas wa in kana arjam fa hatta yastagni al walad anha walau bilabani ghairiha kalau dia tu hukuman dia rejam maka bukan kata bersalin saja terus boleh buat dia mesti tunggu hatta yastagni al walad sehingga anak tu boleh untuk kita panggil makan makanan lain selain daripada susu ha, susu dia. Walaupun dia memberikan susu perempuan lain. Contohnya macam dia cari ibu susu bagi anak ni dan dia boleh dia boleh laksanakan hukuman. Baik. Dan di antara hadis ni juga bagi tahu kepada kita tentang kepentingan taubat. Yang mana dengan taubat tadi ni telah menjadikan perempuan ni bertaubat sehingga Nabi SAW puji dia. Walaupun Umar pada peringkat awal nampak macam cuba mencari apakah uh, hikmah di sebalik kesudian nabi untuk solat jenazah pada dia tapi akhirnya nabi puji dia dengan satu pujian yang dahsyat itu nabi kata dia telah bertaubat dengan satu taubat kalau dibahagikan kepada 70 orang pun dia akan dia akan uh, taubat dia tu akan cukup untuk membebaskan setiap seorang daripada 70 orang tu daripada neraka Allah ya daripada neraka Allah dan kejayaan nabi dalam memberikan tarbiyah kepada umat dia. Kejayaan nabi dalam memberikan didikan kepada umat dia sehingga kan umat dia ni rasa diri dikawal, rasa diri tak selamat walaupun tak ada orang tahu. Kita kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan, diri kita ni nak kata kita beriman dengan akhirat tu beriman tapi mungkinlah tak kuat kan. bila reverse kereta, terlanggar kereta belakang, kita pun keluar-keluar tengok, eh Bercala juga kereta orang belakang ni. Tapi kita pun tengok kiri kanan. Tak ada orang nampaknya. Kita pun start kereta lari. Dengan harapan kita boleh lepas. Betul tak? Kan? Jaranglah kita pergi letak nombor telefon, minta maaf saya dah terlanggar kereta. Tolonglah halalkan kesalahan saya saya tak sengaja. Kalau rasa nak minta ganti rugi, ni nombor saya. Ada tak? Kalau ada, bagus. Kan? Kalau ada buat macam tu, lah kerana kita tahu kita dah buat satu kesalahan yang kita kena kita kena bertanggungjawab Nabi pesan dalam hadis man kana indahu mazlamatun li akhihi falyatahallalhu al-yawm kan sesiapa kamaal dalam hadis Bukhari nabi kata sesiapa yang ada di sisi dia ni kezaliman yang pernah dia buat kepada saudara seislamnya Maka hendaklah dia minta halal sekarang. Dia kena minta halal dalam dunia. Sebelum datangnya, satu hari yang tidak ada dinar dan dirham. Tidak ada duit untuk dibayar. Jadi bila datang hari yang tak ada duit nak dibayar, kita kena bayar juga. Bayar pakai apa? Bayar pakai pahala. Masa di akhirat nanti, bila kita ada buat salah dengan orang, pahala yang akan kita, ah, sorry, pahala yang kita bawa, dosa yang orang tu bawa jadi currency jadi currency, jadi mata wang kita. Ada hadis Nabi kata satu orang bawa pahala banyak. Pahala zakat dia bawa, pahala salat dia bawa, pahala puasa dia bawa. Tapi dia kena bayar kat orang yang dia zalimi. Orang ni dia zalim sikit, Tuhan ambil pahala dia. Bagi kat orang tu. Orang ni pun dia zalimi sikit, Tuhan ambil pahala dia bagi kat orang tu. Orang ni pun dia zalimi sikit, Tuhan ambil pahala dia bagi kat orang tu. Hatta fa'in faniyat hasanatuhu qabla ayyukda ma'alayh tapi sehinggakan apabila ha, binasa pahalanya jadi pahala binasa habis qabla ayuqda ma alaih sebelum hutangnya dilunaskan ya ukhidat min khatayahum Tuhan akan ambil dosa orang yang dia zalimi lu pahala dah habis Tuhan ambil dosa orang tu summa turiha alaih fatur ah, summa turihat alaihi fatsumma turiha finna kemudian ambil ambil dosa orang lain yang dia zalimi tu letak kat dia dan kemudian dia dicampakkan masuk ke dalam neraka Allah. Ni kita panggil kesudahan. Nah, ha, bagi orang yang selalu ha, melakukan dosa dan kesalahan dengan orang lain. Walaupun kesalahan yang dia buat tu sikit, walaupun kesalahan yang dia buat tu kecil, tetapi kesalahan itu tetap kena bayar. Ha, kesalahan tu tetap kena bayar. Jadi saya kira ini cukuplah untuk memberikan kita ha, orang yang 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 apa yang yang beriman orang yang kita kata kita beriman dengan akhirat cukuplah untuk memberikan kita pengajaran, memberikan kita kesedaran bahawasanya yang kita ni tak hidup tak hidup lama lagi di dalam dunia, kita akan pergi ke satu daerah, satu tempat yang lebih kekal, satu tempat yang setiap kezaliman akan diadili. Setiap kezaliman akan dibalas. Fa innahu la zulma alayka Pada hari ini tidak ada lagi kezaliman kepada diri kamu kata Allah, iaitu pada hari akhirat. Maka sebab itu kita kena hati-hati apa saja dosa yang kita buat, ya, apa saja dosa yang kita buat, kita berhati-hati. Dan um, saya rasa cukuplah sekadar tu untuk hari ini. Insya-Allah pada waktu-waktu yang akan uh, akan datang kita bertemu lagi. Uh, saya minta maaf kalau saya kita lewat sikit tadi. Kemudian saya tengoklah kalau ada soalan nak tanya saya akan cuba respon. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Uh, soalan tak ada tapi cadangan aja Ustaz. Ya. Yeah. Uh, sekiranya kalau uh, dibolehkan untuk sesi bedah buku yang baru-baru ni buku-buku uh, yang terbaru ni uh, solat tu. Yeah. Jadi uh, untuk minggu depan mungkin ataupun bila ustaz uh, agak uh, luang masa lah macam mana? Insyaallah boleh, no problem. Kalau nak Loh. buat bedah buku tu pun okey je, saya tak ada masalah. Pada pada waktu kuliah yang sama lah kan? Ah betul. Kuliah yang sama doktor. Okey okey, boleh. Assalamualaikum yeah. warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz, saya ada soalan boleh tanya tak? Boleh bang <laughs> Ini apa tu Tadi Ustaz cakap pasal um, Kalau kita misalnya salah dengan orang semua kan uh -huh. Dan kalau sekiranya kita Merasakan kita salah pada seseorang Tapi kita dah tak dapat cari orang tu Dah macam dah bertahun-tahun lah Misalnya masa kita lama dulu muda atau apa kan Macam yeah. mana nak Nak ini nak minta maaf. Salam. Ah, ya. Okey. Terima kasih. Soalan bagus Abah Hanim. Okey. Uh, soalan dia adalah macam mana kalau kita buat salah dengan orang? Kan kita buat salah dengan orang tapi ialah kita pernah sakitkan hati dia ke kita pernah kutuk dia ke dan sebagainya sepatutnya kita kena minta maaf kat dia betul kan sebab kita kutuk dia pun depan-depan dia lah. dia pun sakit hati dengan kita kita kutuk dia depan-depan Lepas tu masa tu geram je pasal kan. Lepas tu kita pun buat lebih kurang dengan dia. Tiba-tiba lepas tu dia hilang. Ha, bila kita nak minta maaf, tengok tengok dia dah tak ada dah. Ya. Kita tengok dia dah tak ada. Jadi bila kita nak minta maaf ni tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sepatutnya memang kita kena minta maaf betul betul lah. Bila kita dah buat salah dengan orang dan orang tu tahu kita buat salah dengan dia. Kita kena minta maaf lah, kena bagi tahu lah saya ni ada ada buat, ada buat salah dulu dengan awak ni. Dulu saya pernah maki awak depan-depan. Jadi saya minta maaf. Okay. Kalau dia maafkan, okay, okay lah. Kan? Kalau dia tak maafkan, macam mana? Ha. Kalau tak maafkan, dia lah salah Ustaz. No. Tak. Kalau dia tak maafkan, memang kita tak lepas lah dengan dia. Kerana kita yang buat salah dengan dia. Bukan dia buat salah dengan kita kan. Tetapi, Islam ni menggalakkan kita memaafkan orang. Kerana Nabi SAW itu sendiri pun, sifat Nabi itu pemaaf. Sebab tu orang yang masuk Islam, Walaupun mereka ada kita panggil kesalahan-kesalahan yang besar sebelum daripada mereka masuk Islam. Mungkin ada yang berperang dengan Nabi. Mungkin ada yang membunuh orang Islam dalam mana-mana peperangan. Tetapi bila mereka masuk Islam, diterima Islam mereka. Dan Nabi SAW tidak pernah berdendam dengan mereka. Ya, Nabi tak dendam pun dengan mereka dan Nabi maafkan mereka. sebab itu, Nabi ni tunjukkan kepada kita supaya kita memaafkan. Tapi kalau dia tak maafkan, kira tak lepahlah. Kes yang abang Hanim tanya ni adalah kes di mana kita nak pergi minta maaf, bukan kata dia tak maafkan, dia pun kita tak jumpa. Kan, dia pun kita tak jumpa. Jadi dalam isu ni kita nak buat macam mana, Ustaz? Dalam isu ni caranya adalah kita kena banyakkan istighfar kepada Allah untuk dia. Kerana dalam hadis riwayat Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan Nabi kata, tidak ada seorang mukmin, maksud dia, tidak ada seorang mukmin yang berdoa kepada mukmin yang lain bizahril ghaib dalam keadaan orang mukmin tu tak tahu dia berdoa. Macam uh, abang Osman doakan untuk saya. Kebaikan untuk saya dan saya tak tahu pun. Illa qala al-malak muwakkal bihi walaka bimisal illa qala malaika amin wa laka Malaikat akan aminkan doa tu dan malaikat juga akan doa supaya Allah berikan apa yang kita doa kepada kawan kita tu supaya dapat kat kita juga. Contoh macam kita doakan, wahai Tuhan, berikanlah kesembuhan dan kesihatan kepada sahabat saya ini. Hmm. Dia tak tahu kita doa untuk dia, dia tak tahu pun. Malaikat akan kata supaya engkau juga diberikan kesihatan dan kesejahteraan. Jadi bila kita tak jumpa dia, asalnya memang kita kena minta maaf kepada dia. Tapi bila kita Orang kata apa? Bila kita tak jumpa dia Kita istighfar kepada Allah untuk dia Mudah-mudahan malaikat juga akan aminkan Supaya Allah menjadikan itu penyebab Untuk Allah ampunkan kita juga Jadi kita pun doa lah Ya Allah Ampunkanlah dosa dia Ya Allah Ampunkanlah segala kesilapan dia Ya Allah Jadikanlah dia orang yang saleh. Kerana aku telah Aku pernah bersalah dengan dia Itu satu Ya yang kedua, di mana tempat kita pernah kutuk dia, di mana tempat kita pernah maki dia, di mana tempat kita pernah fitnah dia, kita pergi balik kita sebut kebaikan dia. Kita sebut kebaikan dia. Kita kata kepada orang yang pernah dengar, dulu mungkin masa kita cakap tak elok tentang dia dekat mana? Ah ha, dekat Dewan Kom, bagaimana kan? Dewan Kom. Kita pergi balik ke dewan tu bila ada apa ni program ke apa, kita sebut kat kawan-kawan ramai-ramai tu, kita dulu saya pernah sebut orang ni macam ni, macam ni. Ketahuilah, itu adalah kesalahan saya. Sebenarnya dia ni orang baik. Di antara kebaikan dia, sekian, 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 sekian. Kenapa para ulama menggalakkan kita menyebutkan kebaikan seseorang yang kita pernah bersalah dengan mereka? Kerana Allah Ta'ala menyebut, Innal hasanat yudhibna sayyiat. Sesungguhnya, kebaikan itu akan memadam keburukan. Boleh juga kalau kita nak usaha untuk kita sedekahkan dan pahalanya kita niatkan untuk dia. Contoh kita buat apa-apa, kita sedekahkan. Kita kata, Ya Allah, aku ni pernah bersalah dengan si Fulan, maka sedekah ini jadikanlah ia masuk ke dalam kantung Fulan yang mana aku pernah bersalah dengan dia. Mudah-mudahan dengan benda itu boleh menjadikan dia lembut hati untuk memaafkan kita. Ha, itu di antara cara-cara yang disebutkan oleh para ulama. Wallahu ta'ala alamu. Okay. Ustaz, Okey. Ustaz uh, a maaf maaf saya nak tanya ni. Yeah. Um tentang hadis yang tadi ustaz a uh, bicarakan, hukuman dijatuhkan hanya pada seorang ataupun pada lelaki dan perempuan. Sebab bicara dalam hadis tu hanya a uh, bicara tentang wanita saja. Okey. Terima kasih dalam ustaz. Jadi ni. Okey. Sama. Okay. Dalam isu yeah. ni sepatutnya kena kena apa ni perempuan mana boleh berzina seorang-seorang kan? Ha, tapi dalam isu ni, oleh kerana tidak ada bukti untuk melibatkan lelaki. Sebab zina ni dalam Islam dia kena, kena ada empat orang saksi. Bila tak ada empat orang saksi, tak boleh hukum. Tak boleh hukum dengan hukum zina. Tapi perempuan ni kena ustaz. Perempuan ni dia tak perlu saksi. Sebab dia dah mengaku pada diri dia sendiri. Bila dia mengaku pada diri sendiri, maka dia laksanakan hukum atas dia je lah. Ini dalam Islam dipanggil ikrar ataupun iktiraf. Iktiraf ataupun ikrar, pengakuan diri sendiri hanya layak untuk digunakan untuk hukuman ke atas diri sendiri je. Untuk orang lain tak boleh. Ha, kalau ada bukti lain, baru kita akan sabitkan lelaki tu. Ha, kalau ada bukti lain, baru kita akan sabitkan lelaki tu. Kalau ada saksi lah. Ataupun kalau lelaki tu sendiri mengaku. Barulah kita lakukan hukuman. Kenapa Islam letakkan uh, hukuman ni, hukuman zina ni, mesti dengan empat orang saksi, kerana zina ni tuan-tuan dan perempuan, dia adalah satu benda yang mengaibkan. Dia melibatkan maruah insan. Ha, dia melibatkan maruah insan, yang mana maruah insan ni perlu dipelihara. Sebab itu kalau kata perempuan ni, kalaulah kata perempuan ni, tak pergi pun jumpa Nabi, tak perlu menyerah diri, dia tak nak serah diri, dia pergi taubat seorang-seorang, itu sudah memadai. Kerana kalau orang berzina, tak cukup empat saksi tengok dia, pun dia tak kena. Kerana hukuman zina ni Allah Ta'ala letakkan empat orang saksi itu supaya orang boleh tutup kesalahan dia sendiri dan tidak ada pelaksanaan hukuman yang boleh dilakukan melainkan dalam keadaan memang dalam keadaan dia tu betul-betul orang nampak. Macam bila empat orang nampak tu menunjukkan dia tu memang jenis tak kisah lah nak berzina di mana pun. Sampai empat orang boleh nampak. Kan? Menunjukkan memang dia tu betul-betul orang yang kaki zina lah kita kata. Tapi kalau orang tu dia sembunyi kan sampai tak ada orang nampak adakah dia perlu untuk adakah dia wajib untuk menyerahkan diri dia tidak wajib boleh taubat seorang-seorang pergi taubat seorang-seorang tapi dia ni dia mengambil langkah yang lebih meyakinkan kerana kalau dia taubat seorang-seorang dia mungkin rasa aku ni taubat aku diterima ke tidak ataupun dia rasa nak diri dia nak ketenangan pada diri dia mungkin dia terlalu menyesal dengan apa yang dia pernah buat Tambahan pula dia mengandung, bila tengok aja anak tu mungkin dia akan terbayang lagi, dia akan menyesal lagi. Sebenarnya, menyesal atas dosa adalah satu benda yang bagus. Tapi mungkin dia stres dan seumpamanya, maka dia pergi serah diri, supaya dapat menyucikan dosa. Bila dia menyucikan dosa, Nabi laksanakan hukuman. Orang yang tak mengaku, tak ada saksi, tak ada bukti, kita tak laksanakan hukuman. Adakah dia terlepas kalau dia taubat kepada Allah? Katalah lelaki tu tak kena tangkap, dia tak mengaku, dia tak kena tangkap, tak ada saksi nampak dia, dia terlepas. Dia bertaubat Allah Taala mungkin akan Allah Taala akan terima taubat dia kalau taubat dia cukup syarat. Tapi kalau dia tak bertaubat, kan dia berzina sana sini, dia berzina sana, dia berzina sana, dia berzina sini, dia berzina sana. Sepatutnya dia kena hukuman, tapi tak kena hukuman, tak ada bukti, tak ada saksi. Adakah dia terlepas? Dia tak bertaubat pun, dia tak terlepas. Walaupun dunia dia terlepas, tetapi akhirat dia tak terlepas. Kerana kita beriman dengan keadilan Allah di akhirat itu tidak ada batasannya. Sesiapa yang tidak dapat pengadilan di dalam dunia, maka dia akan di di apa dia kata di dihukum di oleh Allah Azza wa Jalla di akhirat nanti. Sebab itu walaupun tengok tengok eh dalam dalam sejarah yang Allah Taala pernah cerita kepada kita umpamanya Firaun kan. Umpamanya Namrud. Mereka ini melakukan kezaliman kepada ramai orang. Ramai manusia melakukan penindasan kepada ramai. Adakah dibalas kesakitan tu sama? Allah Taala bagi Firaun lemas kan dalam laut adakah kesakitan tu sama dengan berapa ribu yang dia pernah zalim berapa juta manusia yang dia pernah zalimi mungkin tak sama tapi adakah maknanya dia akan terlepas tak dia tak terlepas sampai ke negeri akhirat dia akan rasa bahkan lebih lagi dia akan rasa dengan azab nabi neraka kerana dia telah melakukan kezaliman bukan hanya kezaliman pada manusia kezaliman kepada Allah azza wa Jal bila dia mengaku dia adalah dia adalah nabi uh, dia, dia adalah tuhan maka kita sebagai orang beriman, kita kena yakin benda tu. Ha, kita kena yakin benda tu, yang mana tidak ada seorang pun yang melakukan kezaliman dalam dunia ni akan terlepas. Semuanya akan akan di, diadili di akhir akhirat nanti. Wallahu ta'ala alamu sawab. Baik. Um, saya rasa cukuplah sekadar tu untuk malam ini, eh, untuk petang ini. InsyaAllah sebab saya ada sesi, lagi petang apa ni malam ni. Saya nak buat persediaan sikit. <laughs> sebab ni pun mau balik pada kerja ni. Uh, minggu ni agak sibuk sikit sebab kami di Malaysia dah mula masuk ofis kan hmm. uh, sebelum ni penggiliran sehari masuk sehari tak masuk sekarang ni tak ada dah penggiliran hari-hari kena masuk jadi sibuk sikit jadi saya rasa cukup sekadar tu dulu apa yang baik daripada Allah apa yang buruk datang daripada kelemahan diri saya saya mohon maaf kalau terkasar bahasa tersilap kata aku lu qawli wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.